Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, kata dia, jalastu fi isabatin min du'afa'il muhajirin wa inna ba'dahum la yastatiru bi ba'din min al-'ura wa qari'un yaqra'u 'alaina إذ جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام علينا فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم سكت القاري فسلم ثم قال ما كنتم تصنعون قلنا يا رسول الله إنه كان قارئ لنا يقرأ علينا فكنا نستمع إلى كتاب الله قال أبو سعيد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل من أمتي من أمرت أن أصبر نفسي معهم قال فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وسطنا ليعدل بنفسه فينا ثم قال بيده هكذا فتحلقوا وبرزت وجوههم له قال فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عرف منهم أحدا غيري فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبشروا يا معشر الصعاليك المهاجرين بالنور التام يوم القيامة تدخلون الجنة قبل أغنيائهم قبل أغنياء الناس بنصف يوم وذلك 500 سنة أو كما قال حديث رواية إمام أبو داود. كتب أبو سعيد الخدري رضي الله عنه, dia kata, aku duduk-duduk bersama dengan orang-orang miskin yang mai daripada Makkah. Ini hadis ni di Madinah. Orang yang mai daripada Makkah ke Madinah dipanggil muhajirin. Depa mai ke Makkah ni ada yang mai selai sepinggang. Mai kosong tangan. Pasal apa? Pasal nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah daripada Makkah ke Madinah. Pasal apa? Pasal mereka jadi orang Islam, mereka kena tindas, mereka kena tekan, mereka kena seksa di Mekah, maka mereka memilih untuk ambil Islam dan tinggal harta benda yang ada di Mekah. Ada yang main selain sepinggang. Dan sebahagian besar daripada sahabat-sahabat Nabi yang muhajirin ini miskin. Mereka main, mereka duduk di masjid Nabi ini. Abu Sa'id Al-Khudri kata, dia pergi join mereka, duduk sekali. Inna ba'dahum la yastatiru bi ba'din min al-'ura. Kata Abu Sa'id Al-Khudri, dia kata ni nak cerita, kata sahabat Nabi muhajirin yang mai daripada Mekah tinggal harta benda, mai ke Madinah tak ada bawa apa ni. Sebahagian daripada mereka baju pun tak ada. Baju pun tak ada. Ada yang ada 2 helai baju, pakai selai, selai basuh. Esok pakai hak basuh tu, hak ni pula basuh. Ada yang main selai sepinggang, tak ada apa. Basuh selai dulu. Ada 2. Sepasang baju dengan kain, basuh tinggal kain saja. Pakai kain bagi atas sikit, bagi tinggi sikit. Ini cerita sahabat Nabi sebahagiannya macam tu. Ada yang pakai kain selai saja, angkat buat galas atas bau. Susah. Tonton tengok cerita orang putih buat cerita tentang Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Digambarkan sahabat-sahabat Nabi zaman tu, gambar ditunjuk dalam filem tu, gambaran susah depa ni. Hadis ni menceritakan susahnya sahabat-sahabat muhajirin yang mai daripada Mekah ke Madinah. Abu Sa'id Al-Khudri kata ada sebahagian ni pakai kain selai aja. Jadi oleh kerana bahagian atas ni tak ada kain, duk menyorok di belakang kawan yang duk di depan. Duk menyorok pasal malu atas tak ada kain. Sebahagian daripada depan ni macam tu, dia kata. Waqari'un yaqra'u 'alaina.
Dalam doa ada ramai ni, ada seorang duk baca Quran kepada orang lain duk dengar. Dia duk baca Quran. Idh jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqama alaina. Dalam pada sahabat-sahabat Muhajirin ni duduk, walau susah duk ada di masjid, walau susah duk mengaji, ada seorang sahabat yang alim lebih daripada hak lain, dia baca Quran, hak lain duk dengar. Saya tengok benda ni tuan-tuan, saya pergi haji tahun 1996. Saya pergi haji. Masa nak balik dekat airport, dekat airport Jeddah tu, geng-geng daripada Eritrea. Daripada Eritrea. Balik sekali lagi, masuk Google Map, tengok Eritrea ni duduk tahu mana. Satu negeri jorai kecil aja, miskin. Duduk di airport ni. Hak guru ni, pakai serban dengan suami mata tebal, dengan kurui. Pakai jubah lusuh. Duduk atas bangku. Sebelah dia ada satu kawan baca Quran. Habis kawan tu baca, dia syarah dalam bahasa Eritrea. Saya duk tengok. Hak lain duk atas lantai ni, duk melepok atas lantai ni, duk dengar. Dia ni baca Quran, guru ni nanti terang, bagi syarah dia, bagi tafsir dia. Saya duk tengok tu, dia tengok saya, dia panggil. Panggil saya. Saya pun pergi ke dia, saya salam dengan dia. Dia tanya ni main pada mana? Saya kata Malaysia. Malaysia dia pun tak tahu tahu mana. Okay. Dia suruh kawan haduk baca tepi-tepi, bagi saya duduk tepi dia. Dia tanya saya, entah kalim Arabi, boleh cakap Arab? Saya kata insyaAllah kalim syuraya, sikit-sikit boleh. Ya? Kata-kata, sembang. Tanya dia, dia duduk kerja apa di sana? Ana fallah. Dia kata, aku duduk cucuk tanam. Oh susah lah. Tanya dia, ni main ni, main ni atas ihsan kerajaan Saudi. Kerajaan Saudi atas ihsan dia bagi ni hak miskin-miskin daripada negeri-negeri yang susah ni bagi main. Tapi nak balik, depa tak ada seat kapal terbang, depa tak ada seat. Depa naik tempat barang. Depa naik di tempat barang. Jadi kalau kapal terbang ha nak fly, nak pi ke negeri depa ni ada kosong, baru depa boleh naik. Tak ada, tunggu, tengok esok, tengok lusa. Saya tanya ni, duduk berapa lama dah di airport? Dia kata, salah satu ayam. 3 hari dah duduk di airport ni. 3 hari dah. Tengok ada ada kosong berapa? 10 orang. Tolak habis 10 orang pergi dulu. Dia ustaz last kali. Macam tu punya susah tuan-tuan. Tahun 1996. Tentu boleh bayang tak susah zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Susah mereka ni. So, hadis ni cerita Abu Sa'id Al-Khudri. Tengok ni, sahabat-sahabat Muhajirin. Susah ni. Dia kata duduk di masjid ni, baju pun tak ada. Pakai kain saja duduk angkat tu, duduk menyorok belakang kawan depan ni. Duduk menyorok lagu tu. Dia menceritakan, dia menggambarkan keadaan tu. Kata dia tiba-tiba Nabi SAW mai. Nabi tanya mereka, Nabi mai berdiri. Bila Nabi mai berdiri, kawan hadu baca Quran, orang dengar ni dia terus diam. Tok guru mai, mana boleh bercakap. Nabi keluar mai, dia terus diam. Dia tak kata apa. Falamma qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakatal qari. Dia kata bila Nabi mai aja, kawan hadu baca Quran tadi diam, dia kata. Fasallama, Nabi bagi salam kat depa, assalamualaikum. Summa qala, ma kuntum tasnaun. Nabi berdiri tu, Nabi tanya, Nabi kata hangpa duk buat apa ni ramai-ramai ni? Nabi kata, ma kuntum tasnaun. Ni hangpa duk buat apa ni? Qulna ya Rasulullah innahu kana qari' lana yaqra'u alaina. Dia berjawab kata, ya Rasulullah, ni kawan kita ni dia qari', dia ni alim banding dengan kami ni, dia ni lebih. So dia baca Quran, kami dengar. Dia faham dengan Nabi macam tu. Fakunna nastami'u ila kitabillah. Ni kami duduk dengar kitab Allah, kami duduk dengar Quran yang dia ni baca. Qal, kata Abu Sa'id, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahillazi ja'ala min ummati man umirtu an asbira bi nafsi ma'ahum. Nabi terus kata alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan yang telah memerintahkan sebahagian orang daripada hampa ni yang susah-susah, yang miskin-miskin ni, untuk aku jadi sabar dengan hampa ni. Nabi kata alhamdulillah, aku syukur kepada Allah
Kerana Allah bagi ada orang macam hampa ni, orang susah, dan Allah bagi dekat aku kesabaran untuk sama dengan hampa. Nabi kata, tuan-tuan, Nabi dia suka orang miskin. Terbalik dengan kita hari ni, kita suka orang kaya. Kita hari ni, kita suka orang kaya. Jadi ustaz pun suka kawan orang kaya. Kita dengan orang miskin ni, kita macam orang miskin ni macam ada penyakit berjangkit, kita lagu nak lari. Tapi Nabi SAW, dia suka orang miskin. Tu beza dia. Dan Nabi bersyukur kepada Allah kerana Allah adakan orang macam-macam ni, dan Nabi boleh pergi join mereka. Nabi bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Abu Sa'id, dia kata, fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasthana liya'dil bi nafsihi fina. Nabi terus duduk join depa di dalam majlis duduk-duduk tu. Nabi join sekali, Nabi duduk sekali dengan depa. Summa qala bi yadihi. Kemudian dengan tangan Nabi, Nabi buat isyarat hakaza. Abu Sa'id kata Nabi buat lagu tu. Nabi buat lagu tu. Inilah rugi orang tak main masjid. Dia tak tahu ni, Nabi buat gutu, buat apa? Bila ada live TV, mereka nampak. Okey, eh? Nabi buat isyarat dengan tangan. Nabi buat lagu tu kat mereka. Fatahallaku. Maka masing-masing pun buat lengkong. Oh, Nabi suruh buat lengkong. Pasal apa Nabi suruh mereka yang duduk ramai-ramai ni buat lengkong? Pasal apa? Pasal Nabi nak tengok muka seorang-seorang. Ha, bila duduk ramai macam ni, dia ada duduk punya cilut. Lagu nak tengok dia, nampak macam ustaz nak tengok dia, ada lagu macam ni punya sorok muka. Nabi panggil seorang buat macam ni, buat lengkong, pasal Nabi nak tengok tiap-tiap seorang. Nabi nak tengok, dia kata. Wa barazat wujuhuhum lahu. Bila buat macam tu, tersalah nampak muka seorang-seorang. Nabi nampak semua. Nabi tengok semua orang. Qal, kata Abu Sa'id, fama ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arafa minhum ahadan ghairi. Dia kata, aku tengok Nabi, bila Nabi duk tengok semua ada ni, aku nampak daripada muka Nabi, Nabi tak kenal seorang pun. Melainkan Abu Sa'id Al-Khudri seorang aja yang Nabi kenal. Mereka ni baru mai daripada Mekah. Mereka baru sampai. Mereka ni tak pernah duk berjumpa, bergui dengan Nabi. Zaman awal Islam masa tu. Masuk Islam pun sembunyi-sembunyi, sorok-sorok, takut ke orang lain tahu kata dia dah ikut Muhammad, takut. Maksudnya apa? Dengan kerana tahu tu, dia boleh kena dera, dia boleh kena tindas, dia boleh kena zalim. Jadi masuk Islam sembunyi. Bila mai Madinah ni baru berasa freedom, baru berasa ada keamanan, barulah mai ke depan. Bila Nabi tengok ni semua strangers, Nabi tak kenal muka-muka ni kecuali Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, Nabi kata, abshiru ya ma'syara sa'alikil muhajirin bin nurit tam yaumal qiyamah. Nabi kata dekat mereka, bergembiralah hampa semua. Nabi kata, kerana di hari akhirat esok, setiap seorang daripada hampa ni, Nabi kata, Allah akan bagi muka dia dengan cahaya yang sempurna di hari akhirat esok. Nabi pi kata macam tu. Nabi kata, bergembiralah hampa, aku nak abang, akhirat esok, Allah bagi dekat hampa, bin nuritam, dengan nur, dengan cahaya yang sempurna, yang komplit, Allah akan bagi dekat hampa, di hari akhirat esok. Tadkhulunal jannah, qabla aghniya'in nas, bin nisfi yaw. Nabi kata hampa, Nabi tunjuk semua ni, ni hak miskin di atas dunia ni, Nabi kata hampa semua esok akan masuk syurga sekerat hari lebih awal daripada orang kaya. Nabi kata hampa hak miskin ni nanti masuk syurga dulu pada orang kaya sekerat hari. Hampa masuk sekerat hari baru orang kaya akan masuk. Wadhalika, kata hadis tu, wadhalika khamsu mi'ati sana. Yang dikatakan sekerat hari itu ialah masanya 500 tahun kiraan dunia. Pasal apa tuan-tuan? Pasal akhirat satu hari sama dengan berapa lama dunia? 1000 tahun dunia. Sehari akhirat sama dengan 1000 tahun atas dunia. Dengar kata hampa masuk awal sekerat hari rasa macam sat aja. No, sekerat hari itu equivalent kepada 500 tahun kiraan dunia. Kita hidup pun tinggi-tinggi 100 tahun aja.
Jadi orang kaya, dia punya susah dia yang tu. Masuk lambat. Pasal apa masuk lambat? Pasal harta banyak, nak kena kira lama. Hisap amalan tu lama. Every single cent yang ada kat kita, masa atas dunia, Tuhan akan minta kita jawab. Mai daripada mana, belanja ke mana. Lambat. So, orang kaya yang boleh masuk awal ni apa dia? Awal sikit. Apa dia? Dapat daripada sumber halal, belanja ke jalan halal. Cepat sikit. Tak ada query banyak. Query tak banyak. Tanya tengok sumber halal, belanja, belanja tempat halal. Sumber halal, belanja tempat, dia cepat. Cepat pun lambat pada orang miskin, tak ada apa. Tapi cepat sikit daripada yang gambar ketak ni. Gambar ketak ni, jawab lagi panjang di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala.